Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Singapura dan Indonesia. Okey, hari ini bersama kita adalah CADJPYH4. Saya akan buat satu video tentang teknik 2R, iaitu teknik reversal pattern, di mana kita ada dua resisten yang sama baris. Okey, yang ini kita akan belajar macam nak lukis, macam mana ciri-ciri teknik 2R yang perfect. Alright, dekat sini you perhatikan kita ada satu R dan dua R. Actually this R memang betul-betul sama baris, so kita markingkan dia sebagai R1 dan R2, wajib that's why teknik 2R ni dia wajib ada R1 dan R2 yang sama baris. Alright, and then selepas ada R1 dan R2, kita ada apa? Kita ada base ataupun kita ada flag. Dekat sini price naik, break this resistance. Okay, break this resistance, and then dia price sideways. Dia ni atas, dia turun, naik atas, turun, naik atas. So dia membuat satu bentuk pattern flag ataupun base. Dekat sini daripada atas dia break sampai paling rendah dia retrace. Dekat sini dia paling high dia break, and then dia retrace paling rendah di sini sebelum dia naik ke atas. So ini adalah flag kita, flag kita, rally, base, rally, flag. So dekat sini kita tandakan sebagai flag A. Let's suppose this is flag A. Rally, base, rally. Kalau you tengok pada time frame daily, kalau you nampak pada time frame daily, dia akan lebih jelas di sini. Okey, rally, base, rally. Okey. Di H4 kita nampak dia sebagai satu base yang agak clear dan agak jelas, di mana price sideways something like this. Atas. So daripada atas ni sampai bawah, so this is flag A. Okey, and then kita tengok price naik ke atas, break this flag A, and then turun ke bawah, test kita punya flag A. Kita dah belajar, bila ada resistance, ada base, maka price akan jadi RBS, resistance become support. So dekat sini price akan naik support ke atas dan terus meneruskan perjalanan ke atas. Okey, ini adalah RBS. Kalau saya lukis dekat sini, dia something like this: resistance, significant resistance. Okey, ada dua resistance, and then dia ada flag, price break ke atas tetapi tidak break terus, dia buat satu sideways yang kecil. Okey, and then price terus ke atas. Right, tetapi dia tak akan terus pergi. Biasanya dia akan, this is our base ataupun flag A, this is our resistance. Biasanya price tak akan terus pergi mana-mana pun sekali selepas dia break any resistance yang significant, something like this. Biasanya price akan beri atas and then turun balik semula, retrace dan membuat penyambungan ke atas. Okay, now you perhatikan di sini, price naik ke atas, dia tidak naik ke atas terus menerus. Sebaliknya price turun ke bawah, break this flag A. Let's suppose saya tandakan sampai sini. Sini adalah kita punya flag A yang paling rendah ni, shadow ni kita tandakan. You perhatikan di sini price turun ke bawah, engulf ataupun break this low of flag A, and then naik ke atas semula, and then terus sambung ke bawah. So di sini adalah kita punya flag B. Tempat dia engulf ataupun tempat dia break sampai the highest retrace adalah di sini. So di sini kita namakan dia sebagai flag B. Okey, di dalam flag B biasanya dia akan terbagi kepada dua. Pertama di bahagian bawah, ini kita panggil lower flag B, dan atas kita tandakan sebagai upper flag B. Upper flag B ni kita namakan sebagai MPL, maximum pain level. Kalau you tukar pada time frame kecil, you akan nampak something pergerakan dua resistance juga yang sama, dua resistance. So this is our MPL, maximum pain level. Okey, saya tandakan di sini. Ini adalah kita punya MPL, tempat entry kita nanti apabila price datang first time back. So dekat bawah ni, support ni saya tandakan sebagai S. Di sini akan berlaku kawasan apa ni dipanggil fake out. So sini saya tulis support. You perhatikan dekat sini the first time back, the close saja di bawah flag B, price masuk balik, you boleh masuk kali pertama. Okey, kali pertama, ataupun you boleh follow trend sebab dia tengah break, dia dah break
flag A, maka flag B ini biasanya bila dia break bawah, dia akan sambung terus ke bawah. Dan di sini you perhatikan price membuat perkara yang sama, iaitu R1, R2, R3, R4, iaitu fake out. Di sini berlakunya diamond. Diamond. Saya akan tunjuk sekejap lagi. So this is R1, R2, R3, R4. So price buat fake out. Maka kita dah tahu bila ada fake out, kita boleh masuk sell dekat atas. Di mana kita nak masuk sell? Di atas ini. Okay, this is diamond. Dia high, saya tandakan. Diamond dia bentuk macam ni. Dia buat high, low. Let's suppose this is dia punya low. High dia sebenarnya di sini, high, low, price buat high, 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 and then price buat lower, low. Di sini bila kita ada high, low, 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 maka dia dah buat QM. Sepatutnya kita boleh sell di sini, tetapi sebaliknya price naik ke atas. Bila price naik ke atas, dia jadi diamond. Okay, so jaga-jaga this is diamond. Dan then di sini kita ada compression, sini ada compression, sini pun ada compression. Okey, kita dah tahu bahawa kita boleh sell dekat sini. And then price naik ke atas, ke mana dia cari? Dia mencari MPL, mencari supply zone. Macam biasa boleh cari MPL ataupun cari drop base drop. In this case kita letak drop base drop sini. Double maru di sini, open price dia. Just tandakan, and then this is your first entry ataupun second entry. Yang first entry tadi bila dia keluar saja daripada flag B, you boleh masuk sell. Kali kedua dia boleh masuk lagi dekat flag B. Dalam flag B ni kita ada apa ni kita panggil MPL. Apa flag B maksudnya flag B yang atas. Ni adalah flag B bawah. Flag B bawah ni biasanya dia akan jadi fake out, support become resistance, ataupun this is fake out R1, R2, R3. So bila ada R1, R2, R3, you tahu you boleh masuk sell dekat sini. Okay, this is entry kedua. And then selepas entry kedua, price turun ke bawah. And then satu lagi, di kawasan di mana lagi kita nak entry? Di kawasan pertama, first time back ni, di sini lagi biasanya price akan buat another fake out. This is fake out, another fake out. R1 di sini, R2, R3 yang bersepah-sepah lah. You ada nampak banyak sini, R2, R3, R3, and then R4. So something like that. Okay, so dekat sini kita dah tahu bahawa kita boleh masuk lagi apabila price naik ke atas untuk final sell off. Final sell off tu maksudnya apa? Maksudnya price akan turun ke bawah mencari demand dekat sini, and then price akan naik balik. This is also diamond, high, low, high, lower, low. Di sini sepatutnya price turun, tetapi price naik ke atas. Di sini kita ada compression, maka price naik ke atas membuat fake out. This is already a fake out. R1, R2, R3, R4. This is fake out. Okay. So di sini price naik ke atas, kita boleh entry sell lagi. Masalahnya dekat mana? Kita cari sini ada drop base drop, time frame yang lebih besar. Okay. Tetapi untuk sharp kita kena cari drop base drop yang sama baris dengan support ataupun resistance. Di sini kita ada support, kita ada resistance. Di sini kita tak nampak apa-apa. Betul, kita tak nampak apa. Kalau you tukar kepada time frame kecil, you akan nampak a drop base drop. Inilah tempat yang kita tandakan. Okay, always untuk entry pucuk dekat atas ujung ni mesti cari drop base drop. Di sini kita ada SSR, kita ada resistance, kita ada support, and then kita ada breakout, and then kita ada support resistance di sini. Dan suddenly price buat decision untuk break the whole thing dekat sini. So this is kita punya entry untuk final sell off. Okay, sini adalah drop, saya tandakan sebagai drop base drop. Alright, so this is got another entry over here, which is very nice. Okay, now nak bagi tahu tentang satu, apa itu FTR dan lorong cahaya. Okay, FTR dan lorong cahaya adalah tempat di mana apabila you katakanlah you ada flag macam ni, dan this flag berlakunya fake out, R1 atau R3 berlaku di kawasan flag. So ini adalah kita punya FTR, fail to return. Ambil shadow dia daripada sini, ditandakan daripada sini sampai sini, and then you cari drop base drop yang
terdekat ataupun whatever it is, ini dipanggil lorong cahaya tengah-tengah ni. Maka ini nama yang paling last sekali dia lepas the break F. This is namanya adalah FTR, fail to return. Okay, so this is your lorong cahaya. Okay, ni agak advance sikit, agak susah sikit, agak faham. Saya bagi satu lagi contoh. FTR ni sebenarnya kegunaannya ataupun fungsi FTR adalah untuk break significant support. You see this support 1, S2, S3, price naik ke atas, fail to return. Sepatutnya lepas dia break support, dia naik ke atas terus, tetapi dia sampai sini saja and then dia terus ke bawah. So kegagalan untuk naik ke atas ni kita panggil FTR ataupun fail to return. So biasanya dia dalam bentuk shadow. So kalau you jumpa fake out di kawasan-kawasan FTR, maka price akan naik atas lagi sikit, mencari true supply. True supply ialah drop base drop di sini, and then price turun. So kalau kita boleh tengok lagi satu chart di AUD USD, which is video sebelum ni saya dah buat. Okay, template SND Masterclass H1. Di sini yang kita dah lukis sebelum ni, di mana berlakunya dua resisten. Okay, yang ni sebab laju sikit sebab kita dah biasa. So this is your flag A, this is your flag B. Daripada sini sampai tempat the break, this is your flag B. So you perhatikan benda yang sama. Dalam flag B ada bearish engulfing ataupun ada QM level dan berlakunya resisten, adanya fake out. So fake out. So R1, R2, R3 sama baris dan ianya berlaku di kawasan FTR. Ini adalah FTR kita. Shadow yang paling atas ni kita panggil FTR, fail to return. Okay, FTR. Jika berlaku fenomena macam ni, maka biasanya price akan naik ke atas lagi mencari true supply. Di mana true supply? Bila dia touch saja true supply, baru dia terjun untuk maximum profit. Ini dipanggil true supply. Daripada sini yang kita buat itu tadi M15. Kalau you tengok M15, kita ada supply zone di sini. So kita tandakan supply zone. Okay, this is our supply zone. This is FTR, betul-betul dekat sini. And then kalau you perhatikan, lorong kat tengah-tengah ni dipanggil, okay, sekejap saya tandakan sini. So lorong kat tengah-tengah ni dipanggil lorong cahaya, tempat entry kita. Okay, alright, faham? I harap you faham apa itu FTR, apa itu lorong cahaya. So you perhatikan di sini FTR sama juga. Tugas dia adalah untuk break this demand, satu demand, break flag and then break this demand, the break demand and then tepat asal usul pergerakan tersebut. So this is your FTR, fail to return. Dia dah break this support and then pergi ke atas, patah balik ke bawah. So this is your FTR and this is your lorong cahaya supply zone. You boleh entry. I think that's it for today. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.